तो सर बीच में मत आप प्लीज। Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Kita tak boleh. Aku titip lah kau itu kau malu deh. Insya Allah. Siar leh deh. Nak tu kan pertama masalah untuk ni baik ke tak? Dua empat tahun sekarang. Kita ni makanya tu korupsi ni galak kan bro. Kalau hati hari bro. Kalau makanya aku kan jangan lagi tu leh tu deh. Baik ke tak? Ingat deh baik ke tak? Macam pertama lah. Thank you.
Excuse me, that's it. Excuse me. Excuse me. Switch it off.